di Madang. Di Madang tahun baru. Masih sih. Nelaput. Ada yang lain-lain rasa dia. Kau bebogan satu ni. Huyan menggigit. Kabang. Di coba bakal di sini, tiada pakai baju. Kau. Untung. Hmm. Kes tayang-tayang, ba. Duh. Waktu nak satu. Ansom ka? At sino pa nga? Timadang, Mantad, Kampung Lai, apa? Kampung Nahaba. Kampung Nahaba, layu Kota Belud ka. Tu angkol yang pibage. Jalan, jalan. Ah, mungkin kita tenggurani.